Oh, dari Stabu. Oh, sama lah. Dari Stabu, Stabu pun. Tak boleh, tak boleh. Memang tak boleh. Kenapa? Kenapa tak boleh? Ha. Ha, apa, apa, apa? Apa tu dia macam An-Nasi? Sebab dia isim majrur. Yes. Ni, Jamal jawab. Jawal me. Ah, Jamal Mendes. Dia jawab sebab dia mudhafun ilai. Kan soalan tu pasal mudhafun ilai. Dan mudhafun ilai mesti majrur. Ah, saya sebenarnya lagu. Awak semua boleh boleh masuk dalam channel Ustaz Selamba YouTube. Ada lagu pasal majrur-majrur ni. Saya tak nak nyanyi semua, saya nyanyi bab majrur je. Dengar eh? Nyanyilah sekarang. Okey Syazrul, atas permintaan Syazrul, petang-petang yang sungguh mengantuk ini, saya korbankan suara saya. Saya nyanyi. Isim yang dijar tiga sahaja tidak banyak dengan harf dan juga idhafat itulah sahaja. Cukuplah ia. Maknanya isim yang dijar ada tiga. Dengan harf, pertama dengan harf jar. Dan juga idhafat. Idhafat di sini maknanya mudhafun ilai. Dua kan? Itulah sahaja. Cukuplah ia. Maknanya dua. Tapi sebenarnya tiga. Macam mana Ustaz, Ustaz sebut? Isim yang dijar. Lagu apa Ustaz petik? Saya tak suka petik lagu orang. Saya suka petik lagu sendiri. Lagu sendiri. Ha, tengoklah dalam YouTube nanti. Ustaz Selamba. Jangan lupa subscribe, like dan share. Betul-betul tu. Itu bukan gurau, betul-betul. Okey. Cerita dia. Jadi, pertama dengan harap. Bagus Hafizuddin dah subscribe. Thank you. Yang kedua dia mudhafun ilai. Dan yang ketiga dia tawabik. Sama ada dia atas apa atau apa dia? Lagu dia kat belakang tu dia. Sambung dia, saya sambung sikit. Nak sambung tak ni? Okey. Isim yang dijar tiga sahaja tidak banyak dengan harf dan juga idhafah itulah sahaja. Cukuplah ia. Janganlah engkau terpedaya sebenarnya satu lagi kau tak percaya. Tawabik ikut sahaja maksud semua. Apa tawabik tu? Ada empat kan? Apa badal sifat taukid? Itulah mereka. So ada tiga sebab jadi majrur. Antaranya mudhafun ilai. Soalan kita ni lah. So mana jawapan dia? An-nasi. An-nasi. Okay. An-nasi. Jadi dia adalah mudhafun ilai. Betul tak kaedah saya sebut tadi tu? Boleh praktis tak untuk tajuk mudhafun ilai? Terima kasih Azam. Okey, macam-macam lawan ni. Okey. Kalau al-um dengan mari kita try. Praktis ya. Al-um dengan ahaku, boleh tak jadi mudhafun ilai? Boleh tak boleh? Tak boleh kan? Ah okey, Ikram dah jawab. Okey. Ahaku dengan annas. Boleh tak? Boleh sebab ahadku tak ada alif lam, annas ada alif lam. Okey. Annas dengan bi. Tak boleh. Mudhaf ilaih tak boleh huruf jar. Ahad annas dengan bi tak boleh. Sebab mudhaf ilaih tak boleh huruf jar. Dia kena isim. Okey. Okey, tahniah kepada kawan-kawan semua Jamal Mendes, Syazwan dan juga ramai lagi yang berani bersemuka pada petang ini. Ah, berani tunjuk muka. Menampakkan kelakian mereka. Ya, bagus. Ikram juga, tahniah. Mungkin ramai lagi saya pun tak nampak. Jangan tunjuk gambar pisang. Eh, nakal-nakal lah budak ni. Okey. Okey, sambung eh. Bil ihtiram. Bil ihtiram, boleh tak mudah-mudah panggilan?
Tak boleh. Sebab harf jar majrur tak boleh. Ha. Betul, bagus. Ya. Bagus. So, settle. Okey, kita tengok. Sebab kenapa saya nak berhenti lama kat tajuk mudhafi' ilaih? Sebab tajuk ni susah. Memang susah sebab saya bila nak mengajar student pun, saya cakap kita kena tunggu latih to be. Saya nak ajar sekarang pun, saya ajar pun awak tak faham juga. Kita tunggu latih to be, nanti awak jumpa, awak akan tengok bawah faham. Haa, nampak? Okey, soalan nombor 12. Haa, okey, cepat. Nombor 12 tu. Jawab dia, apa dia? Okey. Ah, sudah mula ada tanda soal. As-sa'ih ada. Okey, jawapan lagi. Ada yang conteng biru di sana, kalimah ayam. Ada yang conteng kalimah itik. Bukan setakat ayam, itik pun ada. Okey. Di sini ah, dia akan ada keliru. Bila mana kita tak tahu kalimah tu isim ke fi'il. Contoh makasa. Makasa di sini adalah fi'il. Ah, disebabkan awak tak tahu dia fi'il, maka awak akan confuse. Nampak sekali tak ada alif lam. Alright. Boleh jadi mudhaf. Sa'in pula ada alif lam. Mudhafun ilaih. Awak pun tulislah as-sa'ih. Okey, bila tulis as-sa'ih, maka pemeriksa pun buat macam ni foto. Alah. Itu kena tahu PN. Makata tu adalah PN. Kalau tak tahu di situ, confuse. Memang salah. Cuma saya nak bagi tahu awak satu benda. Saya cerita pada awak lah. Sebenarnya, soalan-soalan yang dibuat oleh kementerian ni, lembaga peperiksaan, sebenarnya setiap soalan tu hampir kesemuanya, majoritinya dia ada clue. Dia ada clue. Banyak clue. Dia sebab apa? Dia nak tolong pelajar. Dia nak tolong awak lah. Nak suruh awak skor. Contoh soalan 12. Saya nak bagi awak tips. Tulis sekarang. Tulis nota. Okey, yang duduk atas motor jangan tulis. Ada Arabnya. Okey, tulisnya pegang pen. Pegang pen. Kalimah isim, salin. Saya sebut ni awak salin. Kalimah isim selepas nombor atau angka 3 hingga 10. 3 hingga 10 adalah mudhafun ilaih. Saya ulang lagi sekali. Kalimah isim selepas nombor angka 3 hingga 10 maknanya pada talata hingga asyarah adalah mudhafun ilaih. Nah, itu adalah kaedah. Ah, yes. Nahwan. Thank you, Nahwan. Berdasarkan. Okay. Ini tajuk adat ma'adud. Ya, betul. Sebahagiannya. Maka dia adalah mudhafun ilaih. Awak kena belajar. Sebab apa? Setiap soalan, dia ada tips. Dia ada clue. Awak kena tengok ada clue. Mari kita tengok soalan berikutnya. Okey, ada soalan setakat ni? Ada soalan setakat ni? Tak ada. Okey. Kita pergi kepada muka surat 3 juga. SPM 2015. Okey, bagi yang lam, sebenarnya soalan ni adalah standard sama dengan lam. Macam ni juga soalan dia. Ha. So dia, oh jangan rosak ni soalan bukan. Dia sebenarnya sama. Lama ni ikut mana-mana pusing pun dia sama je. Macam awak belajar bahasa Inggeris lah. Ha, macam tu lah juga. Belajarlah Inggeris mana pun macam tu lah. Dia susah sikit, senang sikit. Yang ni susah kat sini, senang kat sini. Ni susah kat sana. Senang kat sinun. Normal lah tu. Okay. Tengok eh. 2016 SPM. Istakhrij at-tawabi' ma'abayan naw'ihi
min mayati. Okey. Nombor 10. Silakan, siapa nak jawab? Silakan, lagi-lagi. Jawapan. Ya, 2015 itu dah. Boleh conteng. Boleh juga ni. Okey. Jadi ada jawapan. Ya, nafsuhu. Ada Afiqah jawab badal. Nafsuhu badal. Tadi siapa jawab ni? Amir jawab taukid. Ah, nafsuhu zikri. Mana pula? Okey. Jawapan dia ialah nafsuhu taukid. Taukid. Taukid maknawi di sini ya. Tapi kita tak payah tulis taukid nak maknawi. Sebab dia nak sini ialah jenis-jenis tawabik saja. Mahabayan nau. Mahabayan nau iha lah. Dia soalan tu sama. Okey, 11. Okay, jawapan 11. Jawapan 11. Ya, Jamilah. Jamilah na'at. Jamilah na'at. Ya. Tu senang ya, sebab na'at ni dia ada alif lam, sama-sama ada alif lam, sama-sama ada tamar mutah. Dia ada empat kan. Sama-sama dari segi i'rab. Marfu' sama marfu'. Majrur sama majrur. Sekarang ni majrur sama majrur. Al-jamilati. Minal minal manaziri al-jamilati. Okey. Kemudian sama dari segi mufrad musanna jamak antara manazir dengan jamilah tu. Sama dari segi muzakkar muannas. Tapi al-manazir tu adalah jamak taksir li ghairil akil. Tak ada akal. Tapi maka dia kena guna sifat dia mufrad muannas. Jadilah gitu. Okey, seterusnya. Ali. Soalan tu salah sikit ya. Yan jahan. Ahmad wa Aliyun yan jahani fi musabaqati tilawatil Quran. Okey, jawapannya. Orang jawab apa sih? Ada orang jawab apa? Okey, lagi. Ali atau. Atau. Lagi. Atau. Ali lagi. Yan jamu. Mana ada yan jamu? Yan jahu. Tadi sebab salah soalan. Salah soalan. Bukan salah awak, salah soalan. Okey. Takkan ni saya dengar tak ada. Tak ada orang jawab yang tepat. Saya nak dengar. Jawapan yang tepat sekali. Okay, saya pada whiteboard. Cuba jawab yang tepat sekali. Saya nak tengok. Siapa mak boleh jawab paling tepat? Idhafat pula. Wah, pun ada. Ahmad Ali. Na'at. Dia makin jauh dah ni. Jauh lagi ni. Ali apa pula? Dalam lagi ada yang sebut muktadak ni. Ahmad. Ahmad maktufun alaih. Sudah. Habis. Ali maktuf. Okey, dengar. Dengar. Okey. Ya, ustaz bagi tahu dah ni. Okey. Ini mata hitam. Dia kata tadi Ahmad wa Aliyun. Kalau kita tengok sini bukan yang jamu. Ada lagi jawab yang jamu. Okey. Ahmadu wa Aliyun. Ali di sini
Mari kita lihat siapa yang kena. I'rab dia ialah apa dia? Boleh baca? Boleh baca? Maktuf. I'rab dia adalah maktuf, bukan ataf. Ya. Jadi memanglah setengah orang dia jawab ataf. Sebenarnya yang ataf ni. Ni ya. Ada tul taksi. Wa. Maksudnya kalau sebut ataf dia merujuk kepada wa. Huruf ataf ataupun adatul ataf. Jadi huruf ataf adalah wa. Dia adalah haram. Ahmad ni apa dia? Ada tadi sahabat kita sebut maktufun alaih. Betul. Ahmad adalah maktufun alaih. Okey. Tapi dengar eh. Dalam i'rab maktufun ilaih ni, maktufun alaih ni tidak pernah tak payah ditulis. Cuma perlu tahu je. Ahmad Ali ni nak ikut siapa? Nak ikut Ahmadu. Bila Ahmadu marfu', maka Aliyun juga marfu'. Baik dia tawabik. So, dalam soalan, jika dia tanya sama ada i'rab, mauqi'un i'rab, jangan sebut maktufun alaih. Kalimah maktufun alaih ni bukan i'rab. Ya. Tapi Ahmad ini, kalau i'rab Ahmad ini ialah mubtada. Kalau i'rab dia adalah mubtada. Ini i'rab. Bukan maktufun alai. Cuma maktufun alai ni kena tahu. Tapi tak perlu tulis. Sebab apa? Dia perlu tahu untuk kita menentukan baris aliyun ke aliyin ke aliyan ke. Dia ikut siapa? Bila dia ikut Ahmadu, kerana dia ataf kan, dia ikut, maka dia kena marfu', sama-sama marfu'. Itu sahaja. Itu tujuan nama dia marfu'un alai. Jadi tak payah nak serabutkan kepala otak kita. Error-error tak, kita jangan sebut Ahmad marfu'un alai. Ahmad ni hanya jawatan, jawatan bersama dia je. Maktufun alaih. Dia sebenarnya adalah mubtada. Mubtada je. Sebab tu kadang-kadang pelajar confuse. Ustaz dia ni mubtada ke maktufun alaih? Kalau melibatkan i'rab, awak hanya perlu sebut sama ada mungkin i'rab ke, awak hanya perlu sebut yang betul-betul i'rab. Mungkin i'rab. Maktufun alaih bukan i'rab. Mana yang nak tahu yang perlu sebut? Ayat ada lagu. Yang kena sebut dalam lagu tu lah. Okey, awak pernah dengar akal lagu ni kan? Isim yang marfu' adanya tujuh. Fa'il naibnya suka bergaduh. Fa'il naib fa'il. Marfu'. Mubtada khabar sering bersama. Khabar inna isim kana enam, tujuh, termasuk tawabik. Okey, cuba keluarkan jawapan isim. Admin, keluarkan jawapan isim sekejap. Mari kita tunjuk kat kawan-kawan kita jadual isim. Yang link satu lagi pun sama. Okey, nampak tak senarai dalam marfu'an tu? Itu saja perlu disebut bila ditanya pasal mauqi'un i'rab. Bukan maktuf. Bukan maktuf kat bukan maktufun alai. Bukan mubdal minhu. Bukan mausuf. Tak ada dalam tu. Ustaz gambar tak jelas.
Okey, amin, besarkan. Okey. Yang ini satu lagi pun sama. Okey, saya nyanyi lagi. Yang tadi. Zoom, zoom. Boleh zoom. Tadi yang marfu' ada tujuh. Saya baca yang mansub. I'rab mana isim yang mansub. Isim yang mansub ada tujuh. Ada marfu' ada tujuh. Mansub ada 13. Al-mansubat ada 13. Al-mafa'il 6 sekawan. Maf'ul bi, maf'ul mutlak, maf'ul bi, maf'ulullah, maf'ul tani. Berapa dah tu? Kira? Ah, awak tak kira, angkat tangan. Okey, okey, bagus, Syahrul. Syahrul dah kira 6. Tak betul, tak tidak saya pun tak tahu. Okey, 6, Syahrul lah, saya percaya awak. Syahrul, Syahrul, saya percaya awak. Susah lah kalau nak tanya. Okey. Aku lupa dah. Apa tadi? Maful ma'al. Kena pergi nyanyi semula. Al-mansubat ada 13. Al-mafa'il 6 sekawan. Maful bi. Mafulullah. Maful bi. Oh, terbalik. Maf'ul mutlak dulu. Maf'ulun bi. Maf'ul mutlak. Maf'ulun bi. Maf'ulullah. Maf'ul tani. Maf'ul ma'a. Apa lagi? Kena tengok balik lah dalam dalam diri lagu tu. Alah, tak ingat dah. Okay. Minta buku cerita nama. Nanti saya tanya admin. Buku cerita dahulu. Muka surah 4. Nah, siapa ada muka surah 4 tu, tengoklah. Nah, itu diri dia. Jadi 13 ni dah, dah masuk. Dalam Arab 13 ni dah kita sebut. Nampak? Dia membantu. Isi majlul saya dah baca tadi lah. Isi yang tiga, tiga sahaja tadi saya dah nyanyi tadi. Dengan haraf dan juga idhafah. So itu cara bagaimana dia membantu. Okey, saya tunaikan obok saya tolak. Okey, ini buku dia, cerita nama. Walaupun buku ni saya yang tulis, lagu ni saya yang cipta. Tapi manusia kan adalah pelupa. Al-mansubat ada 13. Al-mafa'il 6 sekawan. Maf'ul bi, maf'ul mutlak. Maf'ul bi, maf'ulullah. Maf'ul tani, maf'ul ma'a. Wal munada al-hal. Hai, Syazrul kira betul ke tu? Tanya tu? Al-hal. Isim inna. Khabarkana tamyiz wal mustasna. Okey, itulah dia 13. Tapi kalau kita ada 12 tau, tapi takkan sekali tu dia ada jadi. Jadi tawabik. Tawabik kan masuk semua. Jadi kita dah belajar tadi pasal ni. Kita tengok pula yang berikutnya. Muka surat 4. Okey. Muka surat 4. Okey. Tengok nombor 7. Ha. SPN 2019. Kita tengok SPN 2019. Okey. Siapa boleh jawab? Nombor 7. Istakhrij at-tawabi' ma'a bayan naw'iha mimma ya'ti. Silakan. Ah, check.
Kating boleh. Okey, badal. Mana mana kalimah dia? Mana tawabiknya? Kalau dia minta istakhrij at-tawabik, maknanya kita ada empat. Atas pada sifat taukid. Tapi atas tadi awak kena tukar pada maktuf ya. Walaupun sebenarnya dalam biasa kadang-kadang pemeriksa tu baik. Awak jawab atas pun dia bagi betul. Tapi jangan ambil risiko. Kalau dia kerana pemeriksa tu bau gaduh dengan bini dia ke, kalau dia perempuan bau bersalin ke, bau beranak kembar ke, tengah pantang lagi. Ha, cikgu tengah pantang, lepas tu kena suami pula dia yang pantang. Cikgu tu pantang, suami dia pantang. Kau jangan cari pasal. Cikgu dalam masalah ada bad mood. Kau pergi tulis pula situ ataf. Dia potong, dia bagi satu markah je. Rugi lah. Elok-elok nak dapat A+, dapat A solid. Rugi lah. Okey. Sekarang ni jawapan dia ialah nis faham. Nis faham. Taukid. Eh betul ke taukid? Badan. Ya, badan. Okey. Nombor 7. Okey, badal apa tak itu dia? Sebab dia hanya tanya jenis tawabik saja. Kalau dia tanya jenis badal bau kita tulis. Kalau dia tanya jenis tawabik, empat tadilah. Tak payah kita tambah-tambah. Sebab kalau takut tambah salah pula tu. Elok-elok betul dapat markah, dapat tak dapat markah. Okey. Nombor 8. Yahtaj an-nas ila. Okey, ada jawapan tulis. Kita tengok hasanah. Yang ni ada tulis hasanah. Hasanah. Okey, Farhanah hasanah. Okey. Ya, jawapan dia hasanah. Na'at. Betul. Okey. Ah, yang ni ada cabaran sikit. Tengok ya. Istakhrij an-na'at. Bawah dia. SPN 2013. Istakhrij an-na'at minan ibarat al-atiyah. Keluarkan na'at daripada ibarat. Ma'abayani na'ihi haqiqiyan au sababiyan. Itu dia apa? Itu ada orang jawab ke skema keluar. Okey, nombor 7. Silakan. Ada jawab tak okey. Tapi soalan ni dah cakap itu na'at. Itu saya cakap tadi. Ada jawab lagi tak okey maknawi. Baca soalan tak? Istakhrij an-na'at. Maknanya keluarkan na'at. Bermaksud dia bukan taukid. Konfirm-konfirm na'at. Tapi dia nak tanya hakiki ke sababi? Na'at hakiki ke sababi? Okey, nombor 7. Al-Misri. Okey, na'at apa Misri? Ada yang tulis na'at sababi. Jawapan dia ialah na'at hakiki. Tak ada sebab pun nak jadi sababi. Okey, nombor 8. Di hadhil madrasah muallimah nasyitah. Okey, jawapan dia. Nasyitah. Na'at hakiki. Dia nak sababi ni, dia selepas dia tu kena ada kalimah lain yang berdhamir. Tengok nombor 9 tu. Yang tadi hakiki ya. Nombor 9. Apa soalan dia? Ja'a ar-rajul al-fadil abuhu. Yang ni baru na'at sabab. Mana na'at dia? Al-fadil. Dia nak tahu sabab ini. Abuhu bukan na'at dia. Al-Fadil tu adalah na'at dia. Abuhu itu dia bukan na'at, tapi dia petunjuk kepada bahawasanya
Al-Fadhil itu adalah Na'at Sababi. So kalau awak nak kata dia Na'at Sababi, ni nak bagi tips ni. Saya bagi tips. Na'at Sababi, tulis. Tulis nota, Ambil pen. Na'at Sababi mestilah ada Abuhu, bukan ya? Abuhu bukan Na'at. Al-Fadhil itu adalah Na'at Sababi. Al-Fadhil adalah Na'at Sababi. Okey, Na'at Sababi ini selepasnya mestilah isim yang ada dhamir ataupun isim yang bercantum dengan dhamir. Barulah panggil Na'at Sababi. Contohnya Abuhu. Abu tu isim. Ada hu. Hu tu dhamir. Maka Al-Fadhil yang mana kalimah sebelum tu adalah Na'at. Kalau dia tak ada dhamir, kalimah selepas dia tak ada dhamir, maka dia bukan Na'at Sababi. Ini tips. Tahu? Okey. Kalau kita tengok lagi yang lain-lain, tengok bawah dia sikit, nak tunjuk Na'at Sababi hakiki kan. Contoh 2017, SPM 2017. Okey, admin turun sikit bawah. Tengok nombor 16. Soalan nombor 16. Hadhil fatatu al-karimu akhuha. Jadi ada akhuha. Maka al-karimu tu adalah Na'at Sababi. Nampak tak akhuha tu ada dhamir? Dan akhuha tu adalah isim. Jadi dia adalah yang sebelum dia adalah al-karimu tu adalah Na'at Sababi. Okey ustaz, apa i'rab akhuhu? Kalau tadi apa i'rab abuhu? Okey, kalau orang tanya, sebenarnya dalam soalan tak tanya. SPM tak tanya tu. Cuma saya bagi tahu lah. Takut awak nanti tak ada tidur. Okey, akhuhu, akhuha, abuhu tadi tu i'rabnya ialah, siapa tahu? Saya nak tengok ada tak siapa yang tahu. Test. Siapa tahu? Ini kalau saya buat banking ni, saya bagi RM5, RM10. Kalau soalan ni saya boleh bagi RM20. Sebab susah. Apa bukan dia? Asmaul Khamsah betul, tapi bukan itu i'rab dia. Kan kalau i'rab, ingat dah, dia tak lari daripada 7. Ya, kita belajar. Dia marfu' kan? Akhuha marfu'. Abuhu tadi marfu'. Kan? Okey, awak kira daripada lagu yang kita nyanyi 7 tadi tu. Dia tak lari daripada 7 tu. Sebab dia isim marfu'. Tengok bagaimana guna lagu tadi dalam peksa. Dalam peksa nanti awak kena nyanyi. Mana nak ambil lagu tu dalam channel Ustaz Selamba. Jangan lupa subscribe, like and share. Okey, jawapan dia ialah ya. Jawapan dia ialah, kalau kita kira, saya jawab sambil menyanyi ya. Isim yang marfu adanya 7. Fa'il lainnya. Okey, dah tak ingat sambunglah. Sebab apa? Jawapannya fa'il. Fa'il. Itulah jawapan dia. Okey, settle. Contoh nombor 17. Bawah tu sikit kan. Katakanlah awak kata, nahtaju ilal mat'am at-tazij lil akli. Awak nak kata at-tazij itu Na'at hakiki ke sababi? Everybody, chatting. Hakiki ke sababi? Ada kalimah lain lepas tu. Lepas al-tazij tu. Ya. Kenapa kita tak kata, bagus, semua dah faham. Kenapa kita tak kata lil-akli tu, apa ni, al-tazij ni sebagai, al-tazij sebagai Na'at Sababi. Kenapa? Sedangkan lepas dia ada kalimah, lil-akli. Ya, betul, bukan dhamir. Tak ada dhamir. Betul, bagus. Irdina dan ada 2-3 orang tak sempat baca. Okey, mana lil-akli tak ada dhamir? Maka dia bukan Na'at Sababi. Nampak tak? Dapat tak tips tu? Okey, sebenarnya banyak lagi tips nak bagi.
Tapi masa sangat mencemburi kita. Tapi saya janji tadi nak lajak masa kan? Sebab kita mula lambat kan? Okey, saya nak awak buka latihan tambahan tadi. Okey, Syafiqah O panjang, Syafiqah O. Okey. Sekarang saya nak awak buka latihan tambahan. Okey, saya minta admin pun buka latihan tambahan. File lain. Apa yang tadi ada dalam group chat Telegram, buka yang latihan tambahan. Sebab apa? Sebab kertas yang ada kat tangan awak tu, saya dah buat-buat semua, baru saya perasan. Ini macam ada benda lagi yang tak cukup yang perlu saya tambah. Maka saya pun dengan pantasnya buat soalan baru. Bukan buatlah, cari soalan baru. Untuk kepuasan anda semua, supaya anda dapat variasi. Okay, mari kita tengok apa yang saya maksudkan. Okey, buka soalan tambahan. Okey, dah buka. Yang ni dah buka. Okey. Tolong besarkan sikit kakak-kakak admin. Kakak-kakak admin yang handsome, tolong besarkan sikit. Alright. Imla al-faraghat al-atiyah bi kalimah mushtaqqah min al-kalimat allati bain al-qawsain ma'a ash-shakl. Ingat tu, kalau dia ada soalan ma'a ash-shakl kena bariskan. Nah, kalau dia tak ada baris, tak ada ma'a ash-shakl, tak payah bariskan. Kadang-kadang soalan ni yang merangkak dia separuh daripada jawapan tu. Kalau awak tak baris, awak akan kehilangan separuh markah. Tapi sekarang kurang soalan macam ni. Manalah kau? Dia cakap awal-awal. Sebab soalan tu di hujung, ma'a ash-shakl tu, ma'a dhabti bisyakli, ma'a ash-shakli, itu semua sudah terbaris. Okey, nombor 19. Silakan. Saya nak dengar jawapan anda dulu. Jangan nak negeri. Okey. Ada tulis takhruju, yakhruju. Nampak. Apa berani jawab? Syazrul. Silakan chatting. Cuba beri jawapan anda. Okey. Kharij. Yakhruju. Okey, saya bagi. Tak ada, setakat ni tak ada orang yang betul jawapan. Semua tak mencapai tahap yang patut kena tulis. Tapi soalan memang susah sikit. Tapi saya saja bagi awak soalan susah sikit. Yes, Shazana. Okey, itu betul. Jawapan dia ialah akhraja. Dia bagi kharaja. Awak tengok soalan sebab tu saya cakap fahamu soal nisful ijabah. Faham soalan tu. Dia kata letak kalimah mushtaqah. Ikutlah kalimah isim ke fi'il ke. Dia nak kalimah je. Kalau dia sebut isim saja, maka kena isim. Kalau dia sebut fi'il, kena fi'il. Kalau dia tak sebut, kalimah je disebut. Kalimah ada tiga. Isim, fi'il, harf. Jadi, boleh dua-dua. So, di sini kena letak fi'il. Akhraja Khalid al-kutuba minad darji. Kenapa kena akhraja? Tak boleh akhruju. Akhraja maknanya mengeluarkan. Kalau kharaja maknanya keluar. Tengok ayat tu. Khalid al-kutuba minad darji. Khalid buku-buku minad darji dari laci. Daripada laci. Maksudnya mengeluarkan ke? Ke keluar. Kalau kita kata kharaja, kharaja saja memberi maksud keluar. Kalau nak memberi maksud mengeluarkan, kena akhraja. Baulah mengeluarkan. Ya. Kan? Baulah dia mengeluarkan.
Jadi akhraja mengeluarkan. Kalau kita letak akhraja keluar. So tidak tak jadi. Keluar khalid buku-buku daripada laki. Sama juga dengan akhruju. Akhruju saya keluar. Saya keluar khalid buku-buku daripada laki. Pun tak betul. Kena akhraja. Khalid mengeluarkan buku-buku daripada laki. Faham? Ya, saya nak bagi tahu sikit. Dalam soalan-soalan tertentu, dia bagi soalan umum. Bila dia bagi kalimah, dia agak susah sikit. Kalau dia tentukan isim ke, fi'il ke, dia senang. Tapi kalau dia bagi umum, kita jadi pening. Nak pilih isim ke, fi'il ke, macam mana? Okay, nombor 20. As-sayyadun as-sama. Jadi di sini, kita letaklah fi'il mudhari' boleh. Fi'il madhi pun boleh. Sama ada yastaduna. Kan? Yastaduna. Ataupun fi'il madhi yastadu. Sebab dia tak letak bila masa nelayan tu pergi menangkap ikan. Kalau dia letak amsi, semalam. Kalau fil usbu'il madhi, baru kita guna fi'il madhi. Tapi kalau dia guna tak ada tak apa-apa, ikut suka kita lah. Madhi pun boleh, mudhari' pun boleh. Yang penting, kita kena guna isbada je. 21. As-sabiqun. Nak letak apa ni? Siapa je boleh jawab? Silakan. 21. Siapa boleh jawab 21? Silakan. As-sibak. Kalau kita sebut as-sibak yata sabakun. As-sibak ni berlembulan. Sabik. Sabik tak boleh juga. Dia bagi sawalqa, dia bagi yata sabak. Tengok clue-clue kat situ. Ada sawak as-sabikun. Orang yang terdahulu. Yata sabakun apa yata sabakun? Berlumba kan? Berlumba lari, berlumba. So jawapan dia ialah jadikan isim fa'il bagi yata sabakun. Mudah je. Buang ya. Ganti mim. Al-mutasabiqun. Ya betul. Al-mutasabiqun. Dia dah bagi clue tu. Ya tasabakun tu adalah clue dia. Al-mutasabiqun. Ini dah jawapan dia. Maknanya kita cari isim fa'il daripada ya tasabakun. Tasabaqa mutasabiqun. Jamak dia mutasabiquna. Pada awal kita letaklah alif lam. Tak ada. Al-mutasabiquna. Faham? Faham ke tak faham? Sebab dia bagi, dia dah bagi ya tasabaqun tu dah ada clue dia. Kena ambil situ. So soalan-soalan begini, dia ada clue. Macam saya sebut tadi, soalan ni dia ada clue. Sama ada sebelum tempat kosong ataupun selepas tempat kosong. Kita kena buat. Okey, sikit lagi. Nombor 24. Bayin mawqi'ul i'rab. Mawqi'ul i'rab lil kalimah allati tahtaha khatun. Soalan tu, al-kalimah tu salah letak lam. Lil kalimah allati tahtaha khatun fil jumal al-atiyah. Okey, yang ni kalau mawqi' ni awak tahu. Kan, mawqi ni. Kalau dalam 5 soalan scan, kaedah 5 soalan scan. Saya pernah ajar kan dalam grup Telegram kan? Okey. Dan 5 soalan scan ni, mawqi duduk pada tempat yang ketiga. Soalan scan yang ketiga. Saya ulang sikit lagi lah. Soalan scan yang pertama, kalimah yang kita nak i'rab. Mana-mana kita nak i'rab kalimah berkaris. Pertama sekali kita letak, kita tanya. Apakah jenis kalimah tersebut? Contoh dalam soalan 24 tu, Ismail. Apakah jenis kalimah tersebut? PN.
Betul kan? Apakah i'rab kalimah tersebut? Kena tulislah i'rab dia. Yang ketiga, kenapakah dia marfu' ke mansub majrur? Tahu ke tak tahu ni kali lima soalan scan ni? Pernah dengar tak? Okey, kalau kaedah ni saya nak kena cerita tapi masa tak cukup. Awak masuk dalam channel Ustaz Selamba. Awak tengok dalam Ustaz Selamba part 9. Awak tengok kat situ. Dia ada cerita pasal kaedah lima soalan scan. Kaedah error. Lima soalan scan. Jadi di situ kaedah ni sebenarnya untuk memudahkan awak i'rab. Satu kalimah awak boleh i'rab dalam tempoh 10 saat sahaja. Kaedah ni saya dah try banyak sekolah dah. Siapa yang pernah belajar dia tahu. So yang saya nak ajar pun tak sempat masa dia. Okey. Jadi saya nak letak di sini isma'in. Apakah maksud i'rab bagi isma'in? Ada orang jawab fa'in. Ada orang jawab apa tadi? Muktada. Ada orang jawab macam-macam. Okey. So sebenarnya apa? Dia adalah fi'lun fi'lul amri. Fi'lul amri. Okey, saya padam. Sebab mau kira error untuk isim lain, untuk fi'il lain. Contoh Ismail. Mau kena error dia, kita nak kata mubtada. Boleh ke kata mubtada? Tak boleh. Boleh kata khabar? Tak boleh. Yang kita belajar tadi tu semuanya adalah i'rab isim. Sekarang ni i'rab fi'il. I'rab fi'il lain. Untuk i'rab fi'il, saya ada satu lagu. Nampak kau dah mengantuk, maka saya kita dengar lagu i'rab fi'il. Okey, Amin. Pasang lagu dengan liriknya sekali. Nak dengar tak ni? Everybody nak dengar tak lagu baru ni? Baru nak launch lagu ni. Tak di-upload dalam YouTube lagi. Okey, kita dengar lagu. Dengan liriknya sekali. Dan kalau boleh, Amin. Orang yang ada buku, tolong tengok jadual JIF. Jadual i'rab fi'il. Ya. Dia menyebut, meng-i'rab mabni dan mu'rab. Bagaimana i'rab fi'il ni? Completely siap dengan contoh. Okey, selamat mendengar dan selamat menonton. Jangan lagi. Ya, ya, tengah cari lirik tak jumpa.
Oke, so itulah. Oke, lagu tu insyaAllah nanti akan di upload dalam YouTube. Oke, cuma sebelum kita berakhir, insyaAllah pada akhir akan datang. Kalau ada rezeki kita jumpa lagi. Cumanya ada beberapa pengumuman penting sebelum saya berakhir ini. Pertama sekali kita tu ya, tengok skrin eh. So dalam biasa nanti insyaAllah kita akan tengok kalau boleh kita jumpa sekali lagi ke bila-bila nanti saya announce. Jangan keluarlah dalam grup Telegram tu, duduk situ dulu. InsyaAllah kita akan bincangkan macam mana kita boleh bantu sikit lagi. Okey, dengan ada sedikit masalah-masalah teknikal tadi, jadi lari dah sikit timing kita. Saya nak bagi tahu satu perkara, beberapa perkara. Pertamanya kita akan ada buat seminar teknik menjawab peperiksaan pada 28, 29, 30 sehingga 1 November bulan ni lah. Jadi saya harap kalau anda berkelapangan boleh join. Ha ni 28,
sehingga 1 Disember. Jom boleh join. Dinamakan seminar score online. Seminar online score SPM. Yang menyampaikan ni semua subjek ada. Ada 10 subjek. BM, BI, Math, Science, Sejarah, Fizik, Kimia, Bio, Admat dan Perniagaan. So, boleh WhatsApp nombor admin dalam grup Telegram ataupun di 013-286-3732. Orang yang ambil seminar ni insyaAllah boleh jumpa lagi dengan saya pada nanti. Dan kita akan ada nanti, kita sebenarnya sekarang ada kelas online. Siapa yang nak belajar dengan saya untuk bahasa Arab, hari Sabtu pukul 12 hingga 1:30 hari Sabtu. Nanti hubungilah nombor admin tu. Dan satu lagi, siapa yang berminat untuk beli buku cerita tahu, ada hubung juga dengan admin tadi. Buku ni insyaAllah akan ada buku latihan pengukuhan bagi dia. Dia dalam bahasa Melayu. Jadi senang belajar. So semuanya jumpa dengan Amy lah. Okay, untuk seminar teknik menjawab perperiksaan tadi tu, harga dia, kalau untuk 7 subjek, untuk 5 subjek, 5 subjek tu dia dalam 170. Tapi kalau ambil masuk 2 orang dengan 3 orang dengan kawan-kawan, dia ada diskaun. Nanti jangan tanya lah admin nanti. Boleh, boleh. Tak ada masalah. Kita ada plan ansuran bayaran. Okey, tak apa. Tapi cikgu-cikgu yang bagi ceramah ni, ramai di kalangan cikgu cemerlang, cikgu-cikgu yang jurulatih utama negeri dan memang otak-otak lah. Memang kita pernah panggil dia setiap kali seminar. Cuma kali ini dalam bentuk online. So apa-apa pun berhubung dengan admin di 013-286-3732. Dan akhir sekali, saya minta maaf, minta ampun atas salah silap. Dan jangan lupa subscribe YouTube Ustaz Selamat. Dan jumpa lagi insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay, bye semua.